Dalam perkembangan lain, Dato' Hamidin mengesahkan pelantikan ahli jawatankuasa eksekutif FAM, Dato' Kamarul Arifin sebagai pengurus baharu skuad bola sepak bawah 19 tahun yang berkuasa mulai semalam. Dato' Kamarul skuad baru telah saya lantik sebagai pengurus pasukan. Dia akan berganding bahu dengan Brad sebagai pentujuhlatih untuk menggantikan Dato' Ghani. Saya kira dengan pengalaman dia ada, dengan komitmen dia ada, saya harap dia boleh bawa tim ni dan sasaran kita adalah untuk layak ke final round AFC under 18. Dato' Kamal Arifin merupakan pengurus Persatuan Bola Sepak PDRM menggantikan Subkedi Mohd Saleh pada November lepas. Mengulas mengenai jawatan itu, beliau berkata ia merupakan satu cabaran buatnya untuk mengendali skuad ketiga Harimau Malaya. Saya ucapkan terima kasih kepada Yang Berbahagia Datuk Presiden Datuk Hamidin Mohd Amin kerana memberi kepercayaan saya untuk menguruskan pasukan kebangsaan bawah 19. InsyaAllah saya akan menumpahkan segala keringat dan pengalaman saya untuk kebaikan tim bawah 19.